Okey, untuk Bidayuh, okey, mereka akan panggil dia sebagai tua kampung. Untuk kaum Kenya, ketuanya kita panggil dia Peran Leho. Untuk Melanau, kita panggil Menteri. Kayan, kita panggil dia Kelunan Marin. Okey, so untuk ini, ketua pemimpin ini kamu kena, kalau boleh hafal ni kena hafal. Okey, kena hafal. Lepas tu, sistem kesukuan di Sabah. Okey, kalau di Sabah, diamalkan oleh orang Kadazun, Kadazan Dusun, Murut dan juga Bajau. Okey. Lepas tu, ya. Okey, dalam sistem pemerintahan mereka, dalam sistem pemerintahan di Sabah ini mengandungi majlis kampung dan juga tukang-tukang adat. Okey. So mereka punya sistem pemerintahan yang paling besar ialah majlis kampung. Okey. Mereka punya pegangan ialah adat. Pegangan adat adalah alat kawalan sosial politik yang berkesan. Okey. Kemudian pemimpin utama ialah kita panggil orang tua. Okey, di Sabah pemimpinnya kita panggil orang tua. Yang peperanan menyelesaikan pertikaian. Okey, majlis kampung ini membantu orang tua menguruskan adat dan kehidupan seharian. Tukang adat pula memastikan upacara adat dijalankan dengan betul bagi mengelakkan bencana. Okey, sebab orang-orang di Sabah Sarawak ini mereka sangat percaya bahawa kalau sesuatu adat itu, upacara adat itu kalau tidak dijalankan dengan lancar, okey, mungkin bencana alam akan berlaku. Okey, bencana mungkin mereka punya hasil pertanian, ya, hasil pertanian dia punya hasil tidak akan banyak, ya, ataupun berlaku tidak hujan, lama tak hujan macam tu. So untuk mengelakkan bencana ini, apabila mereka buat upacara adat ini semua, sembahyang ini, mereka akan buat betul-betul. Ya, so ada dia punya tukang adat. Okey, pemimpin masyarakat Bajau dikenali sebagai Matoa. Matoa ini menjaga adat dan juga kepentingan anak buah. Okey. So untuk Kadazan, Dusun dan Murut ini pemimpin mereka ialah orang tua, tapi kalau untuk Bajau dikenali sebagai Matoa. Okey. So ini ialah yang first iaitu sistem kesukuan. Okey, ada masalah tak? Ada masalah tak? Ya, sistem kesukuan di Sarawak dan juga sistem kesukuan di Sabah. Okey, kalau kamu tengok kepada buku teks, okey, kita tengok ya yang dalam ini ya. Kita tengok adakah dia sama ke tak. Okey, so yang pertama, okey, masyarakatnya ialah 5, Iban, Bidayuh, Kenya, Kelabit, Kayan. Nah, ini sudah ada. Mereka sangat patuh kepada adat. Nah, ini ada. Okey, lepas tu bagi masyarakat Iban, pemimpin utama ialah tuai rumah. Yang tadi saya bagi yang jadual itu. Okey. Tapi tuai rumah ini dia ialah sumpah otoriti masyarakat. Dia yang paling utamalah, pemimpin utama. Okey, pemimpin, pemilihan pemimpin, faktor keturunan dan juga kebolehan. Okey, dalam masyarakat Bidayuh, dia punya pemimpinnya ialah tua kampung. Ketua dalam Kenya dipanggil Peran Lepo. Kayan ialah Kelunan Marin. Bagi Melanau, ketuanya panggil Menteri. Okey, ini ialah tugas pemimpin. Pemimpin akan menjadi orang tengah menyelesaikan pertelingkahan dalam kalangan penduduk dan memastikan keharmonian berkekalan. So ini di Sarawak. Ya, Sarawak yang ada 5 jenis suku kaum. Okey. Kemudian kalau di Sabah, 3 masyarakat yang besar. Kadazan, Dusun, Murut, Bajau. Okey. Lepas tu yang paling penting ialah pegangan adat. Okey. Pemimpin dipanggil orang tua. Okay, orang tua ini ialah menyelesaikan pertikaian.
Okay, lepas tu sistem pemerintahan mereka ada majlis kampung dan tukang-tukang adat. Majlis kampung ni membantu orang tua dalam menguruskan adat dan kehidupan harian. Tukang adat pula memastikan setiap upacara adat dilakukan dengan betul bagi mengelakkan bencana. Okay. Bagi masyarakat Bajau, pemimpin dipanggil Matoa yang menjadi pelindung adat dan kepentingan anak buah. So dalam buku teks ini, dia bagi peta buih macam tu, lebih senang kamu tengok ya. Tapi dia sama dengan nota, sama dengan nota di sini. Okey. Lepas tu kita lihat kepada sistem pentadbiran. Sistem pentadbiran di Sarawak dan juga di Sabah. Okey. So kalau untuk di Sarawak, dia dipengaruhi oleh sistem pentadbiran Kesultanan Brunei. Ya. Maksudnya mereka adalah di bawah jagaan Brunei, Sultan Brunei. Okey. Kuasa Kesultanan Brunei di Sarawak adalah berasas kepada sistem penguasaan tanah. Okey. Jadi dia membahagikan Sarawak ini kepada tanah-tanah. Okey, kepada sistem penguasaan tanah. Okey, kemudian sistem pentadbiran dipecah kepada tiga bentuk, iaitu sungai kerajaan, sungai tulen dan sungai kuripan. Okey, saya tengok dulu buku teks ada ke dia kasi peta-peta. Nah, dia tak ada bagi peta buku teks. Ini tak. So dalam buku teks pun tidak ada, tak ada dia punya peta. Okey, tak apa. Okey. Kita sambung. Sistem pentadbiran dipecah kepada tiga. Ini kena ingat, sungai kerajaan, sungai tulen, sungai kuripan. Okey, pentadbiran ini di setiap sungai ini akan dijalankan oleh pembesar tempatan. Ya, setiap daerah ini ada dia punya pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan. Ya, menjadi wakil sultan ataupun wakil pembesar. Okey, jadi setiap tempat ada letak seorang pembesar. Okey. Kawasan di Sungai Sarawak ditadbir oleh Datuk Patinggi, Datuk Bandar dan juga Datuk Temenggung sebagai wakil Sungai Brunei. Okey. Kemudian kawasan pedalaman ditadbir oleh orang kaya. Ya, orang kaya full stop. Okey, kita panggil dia okey. Okey. Kita ada lima okey. Satu, dua, tiga. Ada empat okey. Satu, dua, tiga, empat okey. So, satu okey Betty di Pateh. Okey Antau di Rimpas. Okey juga di Lundu. Dan okey Gasing di Skrang. You tak okey mestilah. Ini kamu kena baca. You kena baca baru you okey. Kalau tak you KO. Ya, okey ini ialah orang kaya. Orang kaya ini dia hanya akan menjaga di kawasan pedalaman Sarawak. Okey? So orang ini okey Betty ini dia akan menjaga di Pateh. Pateh ini adalah satu kawasan pedalaman di Sarawak. Pateh itu ialah nama kawasan. Okey? Okey Antau ini di Rimpas. Yang belakang itu ialah tempat. Depan itu ialah nama orang tu. Ya, okey juga di Lontu. Okey Gasing di Skrang. Okey. So F ini susah sikit kamu nak hafal. Okey. Kalau kawasan di Sungai Sarawak ditadbir oleh tiga datuk ni. Datuk Batinggi, Datuk Pantar, Datuk Temenggung sebagai wakil Sultan Brunei. Okey. So untuk yang di Sarawak ini, okey, A itu kena ambil, B itu kena ambil. Lepas tu sungai ini pun kena ambil. Kemudian yang ini E dan F. Okey. Ini saya rasa semua pun nak lah. Asalkan you boleh faham ni. Tapi ada yang kena hafal. Contohnya F ini kamu kena hafal. Okey, kalau di Sabah lain. Sabah dia dikuasai oleh dua kuasa besar. Satu Brunei, satu ialah Sulu. Sulu ini ialah Filipin. Ya. Pantai barat ini ialah sebelah Brunei punya. Pantai timur di sebelah Sultan Sulu. Kamu boleh bezakah yang timur barat? Okey, contohnya ini Sabah.
Tadi saya nampak tak tahu di mana sudah dia kasih bahagia. Ah, macam di bawah. Ha, ni, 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 ni. Okay, you tengok yang warna hijau. Okay, yang warna hijau ini adalah kawasan Kesultanan Brunei. So, Sabah di sini juga. Ini adalah kawasan barat Sabah. Jadi, area ini adalah di bawah kawasan Kesultanan Brunei. Di sebelah sini, putih, warna putih ini. Ini adalah di sebelah Kesultanan Sulu. Filipin punya. Jadi Sabah dia ada dua kuasa besar. Okey, dua kuasa besar. Okey. Kemudian yang kedua, kuasa Kesultanan Brunei masih lagi sama dengan Sarawak, ya, berasas kepada sistem penguasaan tanah. Okey, sistem penguasaan tanah. Okey, lepas tu pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan. So untuk sebelah Brunei adalah sama dengan Sarawak. Okey, di mana mereka menggunakan sistem penguasaan tanah dan setiap tempat yang kecil-kecil ini dia akan letak seorang pembesar tempatan yang menjadi wakil Sultan Brunei. So ada apa-apa yang berlaku, mereka akan menjadi wakil. Ya, lepas tu mereka akan beritahu kepada Sultan Brunei. Okey. So A B C ini di Sabah adalah di bawah Brunei. Okey, kemudian start dengan D, Sultan Sulu. Okey, Sultan Sulu ini sudah Filipin yang sebelah timur tu. Sultan Sulu memiliki semua tanah di bawah pengaruhnya. Tetapi pemerintahan diwakilkan kepada Datu. Okey, kepada Datu. So maksudnya semua tanah adalah di bawah pengaruh. Tapi dia bagi kuasa kepada Datu ini untuk memerintah di tempat-tempat yang kecil tu. Okay. So golongan Datuk ini yang menjalankan pentadbiran di pantai timur Sabah dikenali sebagai sistem Datuk. Sebab Datuk ini bukan satu orang saja, banyak Datuk. Okay. Jadi kuasa golongan Datuk ini bergantung kepada milikan bilangan hamba. Okay. Kuasa. Kita tengok Datuk itu dia punya kuasa sebesar mana. Kita lihat kepada pengikutnya ada berapa. Semakin banyak pengikutnya, semakin hebat, semakin besar dia punya kuasa. Okay. Dan juga satu lagi, kemampuan menghantar ufti secara tetap kepada Sultan Sulu. Okay. Kalau dia boleh hantar, contohnya okay, 10 lori emas setiap tahun kepada Sultan Sulu. So itu ialah kemampuan. Siapa boleh hantar lebih banyak hadiah, dia punya kedudukan itu akan terjaga lah. Ataupun dia punya kuasa lebih besar. Okay, ini boleh faham? Ini di Sabah, Sabah ada dua kuasa. Brunei ikut balik yang macam Sarawak tu. Tapi kalau di sebelah Sulu, dia lain. Okay, dia bagi dia punya power kepada Datu. Okay, ada masalah untuk 5 dan 6. Okey tak? Okey, kalau buku teks apa dia bagi ya? Ni. Okey. Okey, yang ini yang di Sabah. Kita tengok sama ke tak? Okey. Pengaruh Kesultanan Brunei ketara di Sarawak dan Sabah. Sebab Brunei ini dia di Sarawak, memang dia cover semua Sarawak. Sabah pun dia ada separuh. Okey, di Sabah selain daripada selain Brunei, wujud pengaruh Sulu di bahagian pantai timur Sabah. Okey, kita tengok Sarawak dulu. Okey, Sarawak. Okey, pengaruh Brunei menyebabkan pemerintahan Sarawak dipengaruhi sistem pentadbiran Kesultanan Brunei. Sistem pentadbiran pecah kepada tiga bentuk iaitu sungai, tiga sungai tu. Sungai Kerajaan, Tulin dan Kuripan. Pentadbiran dijalankan oleh pembesar tempatan yang menjadi wakil sultan. Okey. Kawasan di Sungai Sarawak ditakbir oleh tiga datuk ni. Datuk Patinggi, Datuk Bantar dan Datuk Temengkung sebagai wakil Sultan Brunei. Lepas tu kawasan pedalaman ni orang okey ni. Ya, okey, ada empat okey. Okey, kemudian kuasa Kesultanan Brunei di Sarawak berasaskan kepada sistem penguasaan tanah. So dia sama dengan nota. Okey. Yang untuk yang Sarawak ni ada satu yang tidak sama.
Ini masih lagi Sarawak ya, sistem kedatuan. Yang ini tak ada. Sistem kedatuan merupakan sistem pemerintahan tradisi. Ini juga belum masuk lagi ya. Oh, ini juga belum masuk. Okey, kita tengok Sabah. Okey, kawasan pantai barat dikuasai oleh Kesultanan Brunei. Kawasan pantai timur dikuasai oleh Kesultanan Sulu. Okey, Kesultanan Kuasa Brunei di Sabah berasaskan sistem penguasaan tanah. Kan, ini Brunei lagi. Okey, pentadbiran ni dijalankan oleh pembesar tempatan. Okey, lepas tu untuk yang Sulu memiliki semua tanah. Okey, tapi pemerintahan dijalankan oleh Datuk. Okey, Datuk ini bergantung kepada kuasa Datuk ini bergantung kepada milikkan bilangan hamba dan kemampuan menghantar ufti secara tetap kepada Sultan. Okay, so golongan Datuk ini kita panggil dia sistem Datuk. Okay, ah, ini ialah sistem pentadbiran. Okay, alright. Ada soalan? Jangan diam-diam. Kalau ada mau tanya, tanyalah. Jangan nanti cakap cikgu terlalu cepat. Kalau tidak ada, kita masuk dua yang last. Okey, sistem kedatuan di Sarawak. Sistem kedatuan ini adalah oleh orang Melayu. Orang Melayu yang ada di Sarawak mula-mula diwujudkan oleh orang Melayu kat sana. Okey, sistem kedatuan dan ini sistem ketua bebas di Sabah. So, ini dua benda yang tidak sama. Okey, diamalkan oleh kerajaan awal yang wujud di Sarawak. Kerajaan Sawaku terletak di Sungai Sarawak, ditakbil oleh Dato Merpati Jepang. Okay, orang ini kena ingat dah. Orang ini Dato Merpati Jepang. Okay, keturunan Dato Merpati Jepang menguasai pentadbiran secara turun-temurun dan digelar Dato Patinggi, Dato Pendahara dan Dato Temenggung. Dato Pendahara ini maksudnya Dato Pandar lah yang kita tadi kita belajar di sini. Kawasan di Sungai Sarawak ditakbir oleh ni tiga Dato ni. Okay. So di sini masih lagi Sarawak ya. So dia adalah tiga-tiga datuk itu adalah keturunan daripada Datuk Merpati Jepang. Okay. So tempat itu, sungai itu diwarisi secara turun-temurun oleh tiga orang datuk. Okay. Semasa pengaruh Kesultanan Brunei Sarawak, pembesar tersebut menjadi wakil bagi pihak Sultan Brunei. So ini datuk-datuk ini ialah pembesar lah. So, pembesar akan menjadi wakil Brunei, wakil Sultan Brunei untuk menjaga di kawasan-kawasan sungai. Okay. Pembesar tersebut berkuasa mentadbir Sarawak tanpa campur tangan Kesultanan Brunei. Mereka bertanggungjawab menjalankan pentadbiran dan membangunkan Sarawak. Jadi di Sarawak ini okey sikit walaupun mereka dibawa daripada Kesultanan Brunei. Tapi mereka boleh membuat menjalankan pentadbiran mereka mengikut undang-undang masing-masing. Ya, Sultan Brunei ini tidak akan campur tangan. Alright, dia bagi kuasa kepada dia punya wakil untuk membangunkan Sarawak. Tapi duit itu dia kena ambil lah kalau cukai lah apa dia kena ambil lah. Tapi kuasa dia bagi kepada Sarawak. Okay, kalau di Sabah, Sabah ni lain sikit. Okay. Diamalkan di kawasan pengaruh Kesultanan Brunei dan Kesultanan Sulu yang lemah atau tidak berkesan. Di sini mereka akan rasa ya bahawa wakil yang diletakkan di kawasan mereka itu sangat lemah. Mereka rasa orang ini tidak berguna. Jadi mereka buat sistem sendiri. Mereka buat sistem ketua bebas. Okey, sebab mereka rasa orang yang in charge di tempat itu sangat lemah. Tak boleh membangunkan kawasan itu. Jadi mereka buat sistem ketua bebas. Okey. Bergantung kepada kemampuan individu untuk memerintah kawasan yang dikuasainya. Ketua bebas ini muncul daripada keberanian dan keperwiraan individu yang mencabar kewibawaan sultan di kawasannya. Ya, mereka sangat berani mencabar ya kewibawaan wakil-wakil sultan di tempat tu. Okay, terdapat juga ketua bebas
yang mempunyai pertalian keluarga dengan Sultan Brunei ataupun Sultan Sulu. Nah, ini kalau ada apa pertalian keluarga ini, mereka lagilah berani keluar menjadi ketua sendirilah, sendiri jadi ketua. Okey. Mereka mempunyai undang-undang sendiri dan tidak mengiktiraf kuasa lain. Okey. Mereka berkuasa dan bertanggungjawab menjalankan pentadbiran di kawasan masing-masing. Antara yang paling terkenal ialah Sharif Osman yang bertugas di Marudu. Marudu ini satu tempat di Sabah. Okey, Datuk Kerunding di Tunggu. Tunggu ini saya pun tak tahu Tunggu ini ada ke tempat Tunggu. Saya rasa ini tempat kecil lah. Saya orang Sabah pun saya tak pernah dengar nama Tunggu ini. Ya, ini nama tempat. Marudu saya tahu lagi. Okey. So ini semua adalah kawasan pedalaman. Marudu kawasan pedalaman, Tunggu pun pedalaman sikitlah. Okey. So ini adalah sistem ketua bebas di Sabah. Okey, baik. Okey. So kita tengok balik buku teks. Okey, sistem kedatuan di Sarawak. Okey, sistem kedatuan merupakan sistem pemerintahan tradisi masyarakat Melayu di Sarawak yang berpusat di sekitar Sungai Sarawak. Okey. Kemudian sistem ini kesinambungan daripada yang ada yang sebelum ini memang sudah ada. Sistem kedatuan ini memang sudah ada. Okey, ini diwujudkan oleh kerajaan awal. Lepas tu, mana ni ya? Kerajaan Sawaku. Ialah kerajaan awal terletak di sekitar Sungai Sarawak. Ditakdir oleh Datuk Merpati Jepang. Lepas tu, dia keturunan Datuk ini secara turun-temurun menguasai pentadbiran di wilayah ini dengan memakai gelaran tiga datuk ni. Okey. So sewaktu pengaruh Kesultanan Brunei, golongan pembesar ini menjadi wakil. Mereka berkuasa mentadbir Sarawak tanpa campur tangan Kesultanan Brunei. Mereka bertanggungjawab menjalankan pentadbiran dan membangunkan Sarawak. Okey. Jadi orang kaya-kaya ini, gelaran orang kaya diberikan oleh Kesultanan Brunei, terutamanya kepada pemimpin Iban, orang Iban, ya, untuk menonjolkan kedudukan mereka sebagai pemimpin. Okey, kalau untuk sistem ketua bebas di Sabah pada abad 17-18, okey, sistem ini dijalankan di kawasan yang kuasa Sultan Brunei dan Sulu agak lemah. Okey. Jadi sistem ini bergantung kepada kemampuan seseorang itu untuk memerintah kawasan tersebutlah. Okey, ketua bebas ni muncul daripada sikap berani. Okey, yang boleh mencabar kewibawaan sultan. Tergolong dan mempunyai pertalian keluarga dengan Sultan Brunei ataupun Sulu, mempunyai undang-undang sendiri, tidak mengiktiraf kuasa lain. Okey, yang terkenal Sharif Osman, Datuk Kerunding ditunggu, okay, berkuasa bertanggungjawab menjalankan pentadbiran di kawasan masing-masing. Okay, so jelaslah Sabah Sarawak memang ada sistem pemerintahan yang teratur. Okay, dalam masa yang sama telah menarik kehadiran kuasa luar. Okay, so ini kesimpulan dia. Jadi bukan orang luar yang telah memajukan Sabah Sarawak. Okay, tapi memang mereka ada sistem pemerintahannya sendiri. Di Semenanjung pun sama, tanah Melayu pun sama. Okay, so nota di sini, nota dalam buku teks adalah sama dengan nota di sini. Adalah sama. Tapi di sini dia sudah ambil yang penting-penting. Dia samalah saya rasa. Okay, ada soalan? Tak ada. Okey tak? Eng okey kak? Eng. Eng Zewai? Ya, hanya ini sahaja. 5.1 ini sahaja. Okey? Dia nak kamu bezakan Sarawak macam mana, Sabah macam mana. Ada yang sama, ada yang tidak sama. Okey ya? So nanti seterusnya saya nak kamu buat yang ini.
Saya nak kecilkan. Okey, nanti saya nak kamu buat yang ini. Buat jawapan dia. Boleh nampak tak? Macam ni. Boleh nampak kan? Okey, soalan yang satu, Sarawak. Satu A, B, C, D, E, F. Lepas tu Sabah. Kenapa A? A, C, C. Ini B lah. A, B, C, D, E, F. Okey? Nanti kamu kena carikan jawapan untuk ini. Okey, tolong keluarkan pensel, kertas, buku teks. Siapa yang sudah print out itu boleh tengok nota. Kalau tak ada print out, tengok buku teks. Buku teks, muka surat, satu.